さ、まあ、人間の、まあ、ターンハンクリーンとか、見たの、これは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 、ఆసందం మిహారు కవ పురాణ కవ మిబదని మిహారు అనేది ఆసందం భూమి సొన్నని మిహారు అనేది ఆసందం వాజీఫా మిహారు ఇకందరి మిహారు అనేది
azifat asamkan itu adalah mihar interview di asma na huratan sahani kini faid ini tu ni mihun nak ni ni mihun kembali itu mihar asal ni ni kita sokik kalau ni apa rugi mihar anginun ni apa rugi mihar ni korang badil itu ni apa ni korang badil ni doktor dah kembali ni kamu ni nasi ni kamu perapan ni kita ni ni dengan ini, dia faham tu sahaja kita bandel kau dan nara bunyi macam macam. Ada, itu kita juga ada. Kalau kita nak mahu mori ni kan kita tu boleh itu, kalau kan kita account tu. Page, page mana ada? Page kena ni, account number, dollar account number, ka, rupiah account number, kan itu. Mana kan? Ya, kunci tu semua. Kunci. Dia harap ya, dari pun apa pun. Jadi yang cuma kerana dia memang dia tembak bola. Langgalo, lupa yang dia kena. Kamu dia, bukan dia. Gawat juga kalau kan tu, video dia mesti jangan berikan tu. Ya, tapi, eh, dia orang ni kalau konsalan.